Okay guys, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okay, macam biasa pagi ni kita mancing lagi guys. Nak nak mancing kat spot ni, parit ni. Okay, sekarang pukul 8 pagi. Santai-santai je sampai pukul 9.30 ke 10 macam tu kita balik lah. Okay, semoga ada hasil guys. Korang tengok sampai habis. Bye. Guys, macam kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Lawah matahari. Kena macam pagi-pagi dekat sini. Tepat kat mata matahari. Aduh. Oh, tak kena. Curut. Ada curut lah guys. Ada curut lah. Tak guys. Alhamdulillah guys, strike pertama curut. Dua kali dia ambil. Akhirnya lekat juga. Curut betul ni. Ya guys, alhamdulillah strike pertama untuk pagi ini. Sekarang pukul 8 pagi. Guys, jom rasa guys. Release dia. Okay guys, alhamdulillah. Oh, tak guys. Padu guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah guys. Alhamdulillah guys. Kan aku kata dia ada. Alhamdulillah guys. Oh. Kotor. Guys, guys. Lah. Oh, tak pelak dulu. Lak sikit. Agak lak sikit. Lap sikit badan dia. Okey, alhamdulillah. Guys, alhamdulillah. Saiz baik guys. Oh, lah umpan aku. Baik. Okay guys, alhamdulillah. Sofrok. Okay guys, dapat saiz kasur macam ni aku terpawah. Alhamdulillah. Baik, baik, baik.
Aduh. Tak dekat lah. Tak dekat, tak dekat sayang. Alhamdulillah guys, ride yang ketiga guys. Curut sahaja. Oh, kena mata dia. Last try guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys, size guys. Size baik guys. Lah. Telan habis soft rock aku. Okay guys, lah. Strike yang keempat. Size macam ni bolehlah kita tapau. Bawa balik kan. Kita makan haruan. Okay, baik guys. Telan habis tu. Tercekik terus dia. Tercekik soft rock namanya. Alright guys, bismillah. Okay, last cast. Last cast of the day. Boop. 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 Okay guys. Tambah mancing untuk pagi ni. Hasil 4 ekor. 2 ekor aku tapau, 2 ekor aku rilis lah. 2 ekor tu saiz-saiz besar juga aku dapat hari ni. Okay, terima kasih semua yang menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Yes, bye.